Baik, uh, mana yang telah saya nyatakan sebentar tadi, um, perlu untuk kita beri tumpuan kepada topik pembicaraan ini. Ini perihal mengenai ICE uh, ICE AIS iaitu uh, sebagai sistem identifikasi automatik nanti akan diterangkan dengan lebih lanjut oleh tetamu saya. Uh, dan kita sedang maklum pada bajet 2015, yang membuat Perdana Menteri telah pun mengumumkan semasa pembelian bajet bagi memasang automatic identification system ini dengan nilai RM27 juta. ringgit. Kita perlu tahu apa agaknya perkembangan semasa uh, bersama saya yang berbagai Datuk Ismail Abu Hassan, Ketua Pengarah Peringkatan Setelah Assalamualaikum Datuk. Selamat, Selamat berpuasa Datuk. Sihat? Uh, Alhamdulillah. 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 nampak lagi sihat. Okey. Bila iyalah, pembentangan dah pun selesai lama ya, dah ya, kan. Ya. Uh, cuma sekali kita nak mengetahui apa agaknya uh, yang terkini mengenai AIS. Uh, sebutannya AIS. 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 Uh, Okey. Jadi apa yang boleh penonton faham dengan AIS tu Datuk? Okey. Terima kasih Syam. Terima kasih. Saya ucap terima kasih kepada lah, pihak RTM. Menjemput uh, saya bagi pihak jabatan, okay. bagi penerangan sikit berkaitan dengan penggunaan AIS mm -mm. ataupun alat ni dipanggil lambasing ni dipanggil automatic identification system oh, okay. uh, yang digunakan uh, apa ni oleh kebanyakan kapal-kapal kapal-kapal lah, uh -huh. dagang digunakan juga uh -huh. dan kita di Malaysia ni uh -huh. di Jabatan Perikanan kita pada awal ni kita dah pun gunakan peralatan uh, tracking ni uh -huh. untuk kapal-kapal usaha uh -huh. uh, untuk kapal-kapal yang dipanggil Uh, zon C2 dan C3. Hmm. Uh, dan eh uh, buat masa sekarang ni kita hmm. kembangkan juga penggunaan tracking ni hmm. kepada kapal-kapal yang sederhana iaitu okay. di zon B dan juga zon C. Okay. Uh, di mana kerajaan sebenarnya uh, hmm. yang eh uh, Cik Syam cakap tadi, kerajaan hmm. telah pun meluluskan peruntukan hmm. untuk kita pasang alat-alat uh, ini kepada kapal-kapal uh, di zon B dan zon C. Hmm. Pada asalnya uh, kerajaan uh, uh, meluluskan peruntukan ini ialah untuk mengawal uh, konflik antara nelayan Zun A dan juga Zun B Kerana oh, banyak okay. berlaku pencerobohan, pencerobohan. Terutama bot-bot pukat tunda yang, yang sepatutnya beroperasi, beroperasi di atas lima batu nautikal pada pantai mm, mm, mm. Dan ada uh, kebanyakan bot ni ada sebagian ini mm. menceroboh di kawasan uh, nelayan pantai okay. eh, Ini banyak konflik yang kita terima Dan uh, kita buat uh, kertas kabinet dan kerajaan telah meluluskan peruntukan Okay. untuk kita apa ni uh, pasang alat ni di di bot-bot uh, uh, B tunda B yeah. untuk memastikan dia orang tidak mencuba dalam kawasan pantai. Kiranya ais uh, ni uh, di, ditunjukkan ataupun difokuskan kepada siapa? Datuk yang akan menggunakan secara betul, secara betulnya. Okey, uh, untuk uh, <coughs> untuk kali ini kita fokus <coughs> pada nelayan zombie. Nelayan, eh? oh, nelayan zombie. Bot B. nelayan zombie okay. dan juga zon C. Okay. kebanyakan bot buka tunda tundalah mm -hmm. di mana kita dapati bot-bot ni banyak yang yang menceroboh kawasan mm -hmm. uh, kawasan nelayan terisi. Okay. kita di Malaysia ni kita ada lebih kurang 56,000 nelayan. Mm -hmm. Dan lebih kurang dalam uh, 50,000 ialah nelayan di zon A mm -hmm. dan kita di pihak jabatan kita terpaksa melindungi nelayan zon A yang beroperasi uh, daripada pantai sehingga lima uh, batu. Dan mm -hmm. layan zombie ni sepatutnya dia operasi atas lima batu mm -hmm. Dan mm -hmm. dengan ada alat ini kita harapkan uh, kita dapat uh, mengawal pergerakan kapal ni mm -hmm. Dan uh, bila dia masuk ke kawasan bawah lima batu mm -hmm. Ataupun bawah lima lapan batu alat yang dipasang di kapal ni mm. ...boat dia ni akan mm. dia blink dia akan blink dalam cahaya ah, মানে dia hantar maklumat kita tahu okey because alat ni sebagai mudah kita mm. faham ialah alat ni akan dipasang di ...boat-boat uh, nelayan ni mm -mm. dan kita ada receiver di pantai ah, dan daripada okay. uh, receiver ni dia hantar maklumat kita, uh, kita di Putrajaya Okay. kita ada skrin besar di Putrajaya itu, terus kita boleh monitor kapal ni ah. dan jika dia dapati kapal ini masuk kawasan yang dilarang mm -mm. dan kita di tingkat jabatan lah. ini, kita bagi bagi peringatan pada awal ah, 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 dan ah. kalau dia uh, mengulangi hmm. apa ini, kesalahan ini, hmm. kita akan ambil tindakan dari segi undang-undang ah. sehingga kita batalkan dia punya lesen dia cara-cara oh, perhubungan ah. menggunakan satelit ah hmm. yang ni tidak yang uh, dulu awal ni masa kita gunakan untuk boat yang besar kita pakai satellite. Uh -huh. Bila pakai satellite ni kos dia uh -huh. agak mahal sikit okay. dan kali ni kita gunakan uh, alat AIS ni uh -huh. dia hanya gunakan uh, VHF radio konsi uh -huh. dan uh, nelayan hanya kena, kena bayar sekali je dia punya license uh -huh. RM60. Uh -huh. Dan, dan dan dia punya penggunaan ni adalah percuma. Oh okey. Ha, dia percuma dan tak perlu bayar. RM60 je. RM60 license dia sekali je uh. dan uh, dan seterusnya dia tak perlu bayar. Manfaat kepada nelayan selain daripada uh, ialah uh, etika uh. Uh, mungkin etika logistik yeah. perairan laut. Kalau hmm. yang lain apa manfaat? Okey yang ni Asalnya memang kita fokus pada pencubaan. Mm. Tapi baru-baru ni kalau mm. kita tengok, kalau kita dengar banyak isu sekarang ni, mm. uh, nilain lain kita kena tangkap oleh pihak luar. Kena tangkap, hilang. Uh, ke, tangkap dan mm. juga isu-isu kemalangan di laut. Yeah. Kalau uh, kena kes-kes yang ditangkap oleh pihak luar mm. daripada Malaysia, mm. dan kalau dia tak ada alat ini, mm. dia tidak dapat buktikan yang dia berada dalam padang Malaysia. Oh. Uh, ini saya rasa... Uh, pihak nelayan terutama zombi kena dan se C, dia, dia perlu pasang lah ni. Mm. Yang ni dapat menolong dia juga. Mm, mm, mm. Bukan uh, saja nak pastikan dia mencuba kawasan uh, mm. bukan ya. mencari kesalahan mereka. Tapi <laughs> yang ni sebenarnya untuk bantu dia. Betul betul. Kalau dia keluar daripada uh, padang Malaysia yeah. uh, dan kita dapat buktikan uh, masa dia ditangkap dia berada mm. di padang Malaysia, mm. kalau kita boleh track dia punya perjalanan tu oh. dan uh, bila kita pergi mahkamah, kita boleh buktikan kita boleh print uh, daripada perjalanan ni kita bagi mm -mm. dia orang dan dia boleh uh, apa ni kemukakan di mahkamah Jadi dan ini juga melindungi dia orang mm -mm. Uh, untuk kebaikan dan yang kedua okay. bila berlakunya kemalangan di laut mm -mm. katakan bot dia rosak yeah. ataupun kebakaran mm -mm. dalam uh, bot dia mm -mm. dia boleh uh, uh, press satu button dipanggil distress button uh -huh. dan uh, alat ini automatically akan mm. Uh, dia berhubung yang uh, kita punya pusat operasi di Putrajaya uh -huh. ataupun di di mana-mana sa yang ada okay. dan uh, kita dapat bantu immediately kita boleh hantar bantuan kepada diorang ah. uh, supaya diorang ni lebih lebih selesa dan selamatlah balik betul betul uh, itu, itu saya rasa benda tu yang banyak-banyak uh, saya sa diperlukanlah yeah. untuk untuk yeah. mereka sekarang ni uh, adakah Uh, boleh saya panggil sebagai produk eh, ais ya, ataupun mesin atau apa alat, alat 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 ais tu dia ada pelbagai jenis kategori atau memang ada satu dia ni banyak dia punya brand dia oh. tapi dengan syarat alat ni uh, yang pertama dia kena uh, yang telah pun diluluskan oleh PI1 antarabangsa mm -hmm. Uh, di peringkat international uh, dia punya uh, commission of uh, union dia, dia kena lulus mm -hmm. dan alat ini juga mesti uh, tahan karat beko kita nak pakai kat laut. Ya. Dan juga dia dia juga dia punya apa ni? Dia kalau boleh murahlah. Kita mm -hmm. tak nak yang mahal. Mm hmm. Dan kebanyakan alat yang kita akan pakai adalah alat yang telah pun diluluskan mm -hmm. uh, di piawaian di peringkat antarabangsa. Uh, mm. Okay, okay. Uh, Saya difahamkan ada mengenai vessel commercial dengan alat ISDOM. Okay, Yang tu apa mungkin boleh saya faham. Okay, dia dia lebih kurang sama aja. Tapi uh. yang untuk kita punya uh, yang, yang kita akan pasang pada uh, bobot nelayan ni. Uh -huh. Alat ini kita akan pasang agak special sikit. Kenapa kita boleh pasang dia punya uh, supaya alat ini uh, nelayan sini tahu semak dia, dia berada dalam kawasan Malaysia atau tidak. Satu. Uh -huh. Uh -huh. Yang kedua semak ada dia berada di kawasan tangkapan dia atau dia telah masuk kawasan lain pada itu. Uh -huh. Ya ni satu uh, satu apa ni dipanggil uh, uh, sistem yang kita telah uh, masukkan juga dalam alat tu supaya dia tahu dia sini tahu. Uh -huh. Uh -huh. Dan uh, juga dia boleh pakai web base. Mm -mm. uh, saya boleh pakai telefon saya, saya boleh tengok. Mm -mm. Dan pemilik kapal tu juga mm -mm. dia boleh gunakan uh, apa ni, telefon dia, mm -mm. Uh, iPhone dia. Mm -mm. Dia boleh tengok kapal dia berada di mana. Oh. Uh, okay. Kalau bot C itu dia sebagai pemilik, uh -huh. dia boleh ke telefon tu, okay. Uh, dia uh, tengok nilai <laughs> di, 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 di dalam kapal. Tu. Okay. Dia kata okay, you telah berada di, di luar pada separuh Malaysia. Please masuk balik. Mana dia dia boleh berhubung lah, oh, uh, from menarik. time to time sebab ya, dia ya. boleh tengok dia punya website tu di di component app tu lah. dalam dalam oh, telefon semua. Oke oke menarik sekali. Ah uh, semua pasal alat ni mesti dia ada awat dia ada penyakit-penyakit dia tu. Eh? Kalau ada ha, macam ya. kena selengkar okay. <laughs> Ya yang tu mungkin nanti kalau ha. kalau kawan-kawan uh, kita yang nelayan-nelayan ni mungkin dia kata fikir hmm. kalau rosak ke macam mana. Okey kita uh, kita dalam proses tender alat ni untuk hmm. diberi pada nelayan dan kita caratkan kepada pembekal alat-alat uh, ni dia kena ada diberi jaminan 3 tahun. Yeah, yeah. Kalau rosak dia kena tukar. Yeah, yeah. Dan juga selain daripada itu, selalunya selalunya kita pakai yang sebelum ni, yeah, yeah. dia servis tu yang penting. Yeah, yeah. Dan syarikat yang akan dapat tender untuk yeah, alat ni, yeah, yeah. dia kena ada dia punya servis center yeah, yeah. berdekatan dengan uh, kawasan jeti ataupun penempatan nelayan. Yeah, yeah. Dan kita syaratkan juga uh, dalam masa 4 jam kalau ada komplain daripada nelayan, yeah, yeah. dia kena bagi servis yeah, yeah. pada pada nelayan tu dan dia kena baiki alat itu dalam masa 24 jam kalau lebih pada 48 jam dia kena gantikan alat baru sehingga alat yang ada itu dibaki tapi mudah selenggar mudah selenggar sebenarnya alat dia bukan besar sangat pun tak besar mana pun cukup cukup mudah disenglarakan ok ha. kita faham sekarang ini manfaatnya dekat situ untuk mereka yang saya rasa ini merupakan satu komitmen daripada jabatan yeah. untuk memberikan bantuan dan juga kelebihan kepada semua mereka berada dalam sektor perikanan. Uh, adakah mereka terus kena berhubung dengan pihak datuk ataupun pihak datuk sendiri yang akan terus kepada kita? dah itu? ada data semua dah nelayan ada data dalam dah. negara kita ada semua data dia. Okay. Ya, dan kita dah kena pasti mm. uh, nelayan yang kita bagi akan bagi alat ni adalah seramai lebih kurang dalam 2600 orang. Ah oh, okey. Yang ini nelayan uh, di zon B mm -mm. yang menggunakan pukat tunda. Mm -mm. Dan uh, kita akan uh, ada nama-nama dia mm -mm. dan selepas uh, kita keluarkan tender usok dan hmm. dia ni kita akan bekalkan. Yang tak ada data mereka boleh daftar tak tahu? Uh, dia tak ada. Dia semua yang ada. Dia kena daftar. Daftar, ada kena ada lesen. Ah, Okey, okay. itu sangat pentinglah. Itulah manfaat kalau ada lesen dia, semua dia Ada ada lesen dan daftarnya tak. Ada tak ada. Lesen, oh, okay. Di akhir sekali tu, uh. kita diberi kod dalam satu minit saja yeah. lagi. Apa, apa apa agaknya kalau Datuk melihat dari segi uh, perkembangan perikanan di negara kita. Yalah kita dah dengarlah sebab sedikit ada kemang kemalangan yeah. yang sepatutnya yeah. boleh kita elakkan dan saya rasa AIS ni boleh membantu banyak. Ya. Yeah. Ni SCAR ni alat ni kita mm. gunakan bukan saja untuk kes-kes pencerobohan, mm. kita juga gunakan alat ni untuk kes-kes keramatan. Yeah. Dan kita juga bercadang, uh, uh, kita pun, saya dah bincang dengan yang bawa Menteri Pertanian sendiri, mm -mm. uh, beliau setuju supaya alat ini dikembangkan untuk digunakan oleh lain-lain tradisi. Dundi. Ah, betul. Yang ini banyak sekarang ini kalau kita dengar kes-kes kemalangan di laut, -hmm. -mm. Uh, bot karam di laut, yeah dan uh, kita tak tahu Sukar nak nak cari, cari dia orang dan hmm. ia, dia melibatkan kos hmm. yang agak besar yeah. kepada kerajaan untuk hmm. mencari kapal ni atau mencari mangsa ni okay. uh, dan uh, makan masa yang agak lamalah dengan hmm. ada alat ni kita tahu exactly dekat mana dia dia, dia, dia berada dan oh, okay. kita senang menuju okay. kawasan yang dia Petani ada program sama dengan ya yeah. TPM. InsyaAllah petang ni uh, Yang Amat uh, Berhormat Timbalan uh, Perdana Menteri okay. Uh, akan merasmikan alat ni oh, okay. di uh, di Sekincan. Oh, Tang. di Sekincan. Nah, dan okay. uh, okay. di Sekincan ni di Selangor ini ada dua tempat yang banyak nelayan bukat okay. tuna, di Sekinchan dan okay. juga di Sungai Besar. Baik, kita ucapkan selamat berjaya untuk masa pelajaran dan mudah-mudahan uh, ais ni juga akan bermanfaat. Kita dah dengar itu memang manfaatnya, yeah. dia akan terus digunakan sebaik mungkin oleh keseluruhan Jangan. yang akan menggunakan paket. Terima kasih. Yeah. Uh, itu ucapkan kepada yang berbahaya, uh, Datuk Ismail Abu Hassan, Ketua Pengarah Perikanan Malaysia. Uh, ini satu perkembangan atau manfaat yang sangat baiklah untuk mereka yang sentiasa berada di lautan, yang sentiasa memberikan kami senyuman uh, sebabnya di lautan penuh dengan rezeki. <laughs>